nak sembang tentang rujung, because dalam pandemik endemik ni orang yang paling kesian adalah orang yang ada rujung ni. Tapi besides rujung kan doktor, ada juga orang kata sinusitis, ada orang kata rhinitis, ada orang kata allergic, macam-macam nama sebenarnya. Apa persamaan dengan perbezaan these terms? Doktor pun ada cakap tadi dari negara lain they use different terms. What, apa persamaan, apa perbezaan, apa yang kita boleh faham daripada all these terms? Yeah, so rezdung is actually is kataan Melayu lah kan. Kalau kita tengok dalam kamus Dewan Bahasa Pustaka, maksudnya ialah penyakit hidung yang disebabkan oleh radang di selaput sinus. So sinus ni pula, ada setengah orang cakap, oh doktor saya ada sinus, doktor saya ada rezdung. So bila, dia cakap macam tu kat saya, saya kena tanya soalan dengan lebih lanjut lah, apa yang dimasukkan dengan penyakit sinus tu, atau apa yang dimaksudkan dengan penyakit rezdung. So sinus ni actually ialah anatomi yang semua orang ada lah. Dia rongga rongga di muka kita, ya, di pipi, di dahi, ya, di belakang, di dalam hidung, belakang hidung, ya. So rongga ni normal, ya. So semua orang ada sinus, ya. Tapi bila sinus tu bengkak atau ada radang, dia dipanggil sinusitis. Sinusitis ni keradangan di dalam rongga sinus lah, ya. Okay. So rezdung ni pula dia merangkumi masalah sinusitis, dan juga dia merangkumi masalah radang dalam hidung, iaitu kalau orang putih panggil rhinitis. Rhinitis lah, keradangan di dalam selaput dalam hidung, ya. So rezdung ni itulah dia general term, ya. Dia term yang istilah yang merangkumi banyak penyakit yang boleh disebabkan di dalam hidung lah, ya. So sebab tu kalau patient datang dengan cakap rezdung, saya akan tanyalah apa yang dimasukkan dengan rezdung tu, ya. Biasanya dia akan cakap, oh hidung sumbat lah doktor, ya, atau gatal hidung lah doktor, ya. Hidung sentiasa berair atau bersin. So bila dia bagi tanda-tanda itu, saya akan fikir, oh ya ni apa yang menyebabkan punca dia sumbat, apa yang menyebabkan dia gatal-gatal atau bersin. Daripada cerita, kemungkinan puncanya alahan, allergy. Bila dah bila saya dah tanya soalan macam tu, and then check hidung dia, tengok kalau ada bengkak ke atau sempit ke, atau hidung berair atau hingus, dan baru saya boleh buat diagnosis, kata okay, ini kemungkinan besar allergic rhinitis, rezdung yang disebabkan oleh alahan. So bila dah tahu punca dia, baru kita boleh rawat dengan betul lah, ya. So balik kepada soalan yang asal, apa perbezaan rezdung, sinusitis, dan terminologi yang lain, ya. It's just dari segi definisi atau terminologi lah, ya. So tak kisah kata rezdung ke, sinus ke, atau sinusitis ke, rhinitis ke, yang penting kena peka dengan tanda-tanda simptom penyakit tu, dan kalau dia teruk kena jumpa doktor. Ya.